Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang sudah sampai airport KK. Kali ini WGM aku akan ditemani oleh member aku. Okay. Kau bawa jersey apa malam ni? Hah? Jadi 12. My skin pun ada, 12 pun ada. Sekarang ni kita akan di sini, kita akan pergi sini hujung. Satu jam lebih. Kita masih awal lagi, sementara tunggu waktu berbuka kan. Kami pergi beli tumpangan guys dengan budget RM58. Kantin ada? Ini dia dah. Yang penting ikon ada. Bolehlah. Siapa pemain Sabah daripada Indonesia? Kan, pemain laju lah, cepat. Punya fisik kuat. Buat Sadil Ramdhani tetap semangat. Terus berjuang. Rasanya Sarawak boleh menang. Tidak tahu lagi. Okay guys, kita bertuah hari ini. Kebetulan jalan-jalan di sini, saya ternampak Abang Syaril. Terus saya panggil Abang Syaril. Baik betul Abang Syaril kan? Betul. Okay, buat apa sini bang? Ini saya ada program bola sepak juga di sini. Okay. Dan saya akan pusing Sarawak lah. Maksudnya, first kat Kuching. Lepas ni saya akan pergi ke Sibu, Bintulu, Miri. So yang pasal SPM tu, boleh cuba-cuba Google Sabling International College. Kalau berminat, masih lagi berminat untuk bermain bola sepak lah. Okay, guys, untuk makluman you all, mana tahu ada adik-adik yang belum tahu. Abang dulu pernah bermain untuk Sabah. Saya memang daripada Selangor, okay. Tapi asal Melaka lah. Kita bertapak dalam bola sepak di Selangor, okay. Dan berhijrah ke Sabah pada tahun 2000 hingga 2003. Dan di Sarawak pernah satu tahun, satu musim 2006. Jayaan saya baru masuk Sabah di final Piala Malaysia 2 kali. Pada tahun 2002 dan 2003. Dan 2002 tu ialah dua-dua game kalah, tak apa. Jadi kita di final, belum ada rezeki lagi. Tapi 2002 tu saya dinobatkan sebagai pemain terbaik perlawanan akhir lah. Jadi itu satu kejayaan peribadi juga untuk saya lah. Sabah mempunyai rapat pemain-pemain yang berpengalaman lah. Dan juga pemain kebangsaan. Kalau di situ kita lihat kekuatan ada di Sabah. Tapi kekuatan di Sarawak juga, dia bermain di tempat sendiri. Bagi saya tak mustahil kalau dia membuat satu kejutan. But bila bermain di tempat sendiri, dia punya semangat tu lain sikit. Jadi persediaan pun lain. Jadi saya tak boleh nak kata siapa menang. Tapi di situlah percaturannya. Tuan rumah kena ambil kesempatan lah sebenarnya. Okay, terima kasih. Okay, so kita ucap all the best. All the best untuk abang. Dan juga terima kasih kerana pernah berikan kenangan manis. Boleh. Kepada bola sepak Sabah. Okay, thank you very much. Okay. Guys, sekarang ni baru pukul 3.40. Lama lagi guys. Kebetulan aku bergambar sini dengan kucing ni. Kebetulan jumpa orang Sabah di sini. Ini lah orang Sabah. Kamu kerja di sini kah? Ya. Berapa lama sudah kamu kerja di sini? Sudah 3 bulan di sini. Pertengahan bulan ini kami baliklah. Baik beraya lah ni. Ya. Kalau enggak kita suruh buat ucapan raya. Saya kurang sama dulu. Ini malam ni bro, Sabah lawan Sarawak. Mudah-mudahan
mudah-mudahan kita punya negeri boleh buat yang terbaik lah. Boleh abang cerita sikit, abang punya sejarah sokong bola Sarawak ni? Okey, saya daripada zaman John Hunter. Oh, zaman John Hunter. Kalau yang mana supporter seorang kenal siapa John Hunter, boleh Sari, Ramo Sari lah. Siapa lawan Sarawak malam ni? Abang punya prediction? 2-1. Oh, Sarawak betul, betul. Sebab kita kong kan? Okey, thank you very much. Okey. 2-1. Sarawak 3, Sabah 2. 4-0. Sarawak 3, Sabah 1. Sarawak 2, Sabah 1. Saya punya kalau tengok game keputusan kedudukan sekarang ni, memihak kepada Sabah. Memihak kepada Sabah. Dia bang rasa? Malam ni, kita ambil seri dah. Seri ya? Mengharapkan Sarawak dapat menang lah malam ni. Menang tu first punya kemenangan lah. Ya, first season, punya ya? Kemenangan. Kulah sekadar seri ya. Seri ya? Nak mau menang Sarawak? Tengok tim memang lebih kepada Sabah. Tapi orang bilang bola tu bulat ya. Ya, ya. Papa boleh. Sedangkan Arsenal boleh kalah. Alamak. Sedangkan Arsenal boleh kalah. Lebih baik kita cakap MU kan. Tahun lepas Sarawak sedikit jadi champion. Ya. Kalah lawan apa ya? Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Okey, sebenarnya abang ni memang peminat bola. Menyokong Sarawak lah. Okey. Tapi bila lihat Sarawak, kamu tahulah dia punya prestasi kadang-kadang tak menaik ke mana pun dah menurun jauh sangat. Saya rasa Sabah ada chance malam ni. Malam ni ya. Terus terang cakap lah. Okey, ramalan saya rasa Sabah lah. Sabah punya kelebihan sebab dibarisi oleh pemain berpengalaman, bekas-bekas pemain kebangsaan dan yang sedang mewakili kebangsaan. Tapi macam mana bang, orang Sarawak tapi merasakan Sabah pula, macam mana ni bang? Sebab saya punya wife orang Tenom. Oh. Ini anak saya. Saya pun okey saya. Saya di Sabah pun 10 tahun. Guys. Tak ada masalah. Abang ni dia kira separuh-separuh guys. Ya betul. Bini orang Tenom. Orang Tenom. Abang orang Sarawak sini sebab sini orang Kuching. Kuching, orang Kuching ya. Tapi andai kata perlu membuat pilihan. Abang nak pilih. Wife nampak ni nanti ni. Sabah. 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 Abang nak pilih Sabah malam ni. Okey, untuk malam dia punya game. Kamu punya ramalan macam mana? Macam mana sebab Sabah pun mungkin boleh tahan. So mungkin seri lah kot. Seri ya? Tapi kalau boleh memang nak Sarawak menang. Memang nak Sabah menang? Bukan, Sarawak. Semua datang daripada KK atau kerja sini? Kerja sini. Kerja sini. Ya. Jadi bro, kau punya ramalan malam ni? Mungkin Sabah 3 lah. Jujur lah. Ini lah. 3 lah. 3 berapa? 3-0. 3-0. Bos? 3-0. 3-0. 3-0. Sama. Aku tidak mau cakap banyak tapi menang. Menang lah. Di kantor yang begini. Suara bola. Clean sheet 2-0. Dia satu bang, 2-1. Ini rapper. Berapa? Kena 2-1. Mana yang lagunya? Tapi kau jangan pakai. Mari kita tanya dia. Kita ada rap sikit. Belanja dia. Bos, macam mana boleh dapat ilham cipta lagu NBA tu? Macam mana dapat ilham dia? Alah. Itu ilham dah. Dia yang suruh buat lagu. Okey bos. Okey, menang lah kita malam ini kan? Menang. Berapa? 2-1 lah. 3-1. 2-0. 2-0. 2-0. 3-0. 3-0. 3-0. Ya. Terus bersorak rentak atur semua.
Okay guys, tamat separuh masa pertama. 0-0. Nah, banyak chance tapi tidak gol. Ada peningkatan lah. Peningkatannya ada pada sebelum-sebelum. Cuma gol lagi belum ada. Ya, cuma gol lagi belum terhasil lah. Gimana bro? Hah? Masih ada harapan gak nih? Hah? Masih ada? Sabah mantap. Sabah Long Kedah nanti sokong mana? Hah? Sabah Long Kedah nanti sokong mana? Eh mesti ya sokong Kedah. 2-0. Okay. Okay. Okay bang. Okay. Mantap. Next. Hai. Arawa. Foto. Depan. Coach. Kun. Arya Bun. Coach. Tanya coach. Coach, tanya coach. Thank you, thank you. Scott. Tanya Scott. Stop. Tora-tora. Tora-tora bola. Tora-tora. Oke. Sadil. Hey. Dom. Dom, guys, Dom. Guys. Guys. Hey. Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah, 3 poin. Pak, come on, Pak. Pak, kau cakap apa tadi, Pak? Alhamdulillah. Gajirun. Tanya, bro. Jackson, congratulations, hello, brother. Congratulations. Si, Heseba. Hai, betul. Hai, bro. Mantap, bro. Mantap. Vamos! Menang, 3 poin. Yeah. Tora bola bisa sampai ke Sarawak. Thank you. Tahniah. Terima kasih untuk semua yang hadir. Terima kasih. Tahniah bang. Coach. Mantap, bro. Coach. Tahniah. Thanks. Tony. Menang, boys. Mantap. Shot blocking. Oh, let's go. Congratulations, brother. Boy. 3 points. Yeah, boys. Tahniah, bang. Bye-bye, guys. Neto. Nigo, congratulations. Oh, Sabah. Coba lagi, bro. Mantap, bro.